Hello, hello. Dapu, dapu, hello. Ila bu. Tanya ni, leda mana muka? Tak kira. Ini. Hei, jalur web jadi kue. Talalu ada hebatnya nak bawa tanya oye. Menyam nula di sini apa? Teh cebiar di sini. Tak kira ni, bapa mizu mizat le cer kue mo. Ibu rasa boleh cer kue mo. Jalur kue boleh. Apa dia tu? I, cawar kau boleh halu kau leh, dah lajar dia. Tanya kau licik mak. Rabu, you okay? Kau tu, tu lah dah lagi mak pahal meja. Kau yang dah nak kiri leh? Kalau pahal, anti dah leh. Pelat ti. Saya dah dulu ke mana balik? Mana balik? Kui lo kui jadi kui tidur ni. Kui tahu tak? Kui tahu tak? Kui jaga dik dam. Kemarin lawan nyawa, pada nyawa dia apa? Sabar dia nak. Tiap ni oh nyawa lah, pada. Dapat doh cek kau hello yo kira mana? Kira di mana lagi tu? Oh no! Sabar le tadi tu tak kira apa macam? Tidur hul. Wah, ya welcome TV bayar. Jadi bawa kamp di bawah. Sabar lagi ya. Tolong wadanya, oh, lawannya, oh. Dah beli dah weh. Dah beli. Siu pa mai. Siu pa beli le. Ini lah weh. Cuba cipu dulu le. Bapak ni dah. Di dalam ya, tapi itu alat dia. Oh, itu adalah cunya pedang ya. Sabi ada tiada apa? Ini nanti dia balik. Babi, babi. Bab lah, betul. Saya ke walau, eh. Tetapi lah, ni. Hey, le. Ah, ni lah, wey. Kibir bi ma, bi dua je lah. Cila dah tu ya. Kita mah jadi le sorbi tu ya. Negeri ini dah, sahaja tidak.
Wait, what did they learn? What did they find? La vida, don't allow the way. Ah, yeah, wait. I bet it was there, but we're bad blah, I bet. So, I don't know, I'm going to be here. Oh, I'm going to be here. Le ya ya tenía chalo, ¿vale? Wow, está ahora aquí la li, nadie de, está ahora de se torna, ¿vale? Cuy bien tira. ¿Cuál es el puyli? Tar tik tar bo. Ah, mucho chulo que tar bit of the ear. Bando. Teniendo agua, mucho chulo, dije. Te da la tía. Vamos a ver. Va a dochar. No que de. Te voy a dar en el. Que tú lo dale. Y de. Te pido. Dame a o. Marmo. Jone. Te choc. Dame. Te mi. Mi. Va a dar la vay. Te lo cuelgo. Te muy. Te va a con oro. Lo cuelgo. ¿Qué es lo que se llama? Thank you.
ไอ้เนี่ยเสียเลยกูจอดอย่างนี้จอดอย่างนี้ตาเบ้ยเบสกูย้อนแล้วนั่นมึงจะชอบว่าข้าชอบชมแต่ย้อนจะทำโมมาสอดที่เจ้า Hãy subscribe cho โอ้โหเดี๋ยวจะสอดที่ใหม่เวียนยาเด็กจะเล็กเจี๊ยเด็กจะให้เกี่ยวจ้าละมั้งจ้าใจเรื่องเนี่ยเฮ้ยเด็กกูรับตัวได้ไหมอันนี้เราตัวเลี้ยงยาเดียวทำมึงหนังก็ใหญ่จ้าถ้าแม่ยาบ่อยยาวาดียาดบ้าเลย นั่นคือขวากว่าเราวิ่งที่วิ่งละเรื่องตัวกูอะไรตัวกูอะไรก็บุยปลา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 ปล
Fidon. Putito, putito, eh. Major Nyang Tile. Nyang Tine. Mi dog de la Nyaka. ¿Qué es lo que se llama? Bema, da puta pa len ba do ba bo mai ba bo pui ba ba la oka tu ma ma da mi ani la wei ki ma ma Bema, ya diré. Ya diré, babón, pacotí. No, para ¿Qué es lo que se llama? ¿Qué es lo que se llama? Bye bye.